Yeah. Dah minta gentry ya. Okey, tengah rancak, rancak. Mana-mana rancak berdosa. Beteng sebelah kanan, sebelah kanan. Alright. Tekan gerigi kat tengah ni. Woi, shot. Tengok punya Mamat. Apa pasal? We're losing a capture point. Tembak aku punya ni. Dia punya aku tengok aku punya motor. Bang. Ini mampus. Pula. Apa tak ini? Ini ke mampus. Rifle squad ready for action. Light vehicle just got destroyed. Eh, asal kat sini sampai jumpa ni. Senang aku belum buat tank ni. Ya ke? Aku pun belum buat tank ni. Tak dapat lagi. Mana buat tank? Activate Battalion Command Post dia tak dapat lagi buat. Dia masih unlock. Tak boleh nak buat tank ni. Apa ni? Benar Battalion Population Keep. Oh, nak kena sukses. Enemies are swarming one of our emplacements. Oh, jalan ke sini ni kan? Nak masuk ni. Kita kena masuk annihilation ni. Okay, dia orang kat atas lah. Commencing! Hot damn! Okay, kena pasai. Okay, okay. Kena masuk tengah. Stand ready! Ah, ah, belah kanan. Okay, jom. Jom. I want that position secure! Go, go, go! Crew ready! God damn it! Someone get us out of here! Let's get it done, boys. Don't get caught in the fight! All of me! Trying to play! Round's ready. Orders incoming! Move your ass! Got it, Blakey. All right, you two, listen
being wiped out. Yes. Okay, secure, secure. Okay. Fine. Oh, yeah, there are the tank ready, very, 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 very. What's that? Ada anti tank kan? Tu tembak tu anti tank begini tu. They're down to 50 points. I say again, Germans have 50 points left. Banzai! Action, tapi ada victory point lah. Alah, kenapa tembak kau punya tu? Tu ada anti-tank bawah tu. Okay. Yes. We have defeated the enemy forces. Victory is ours. Ready lah bro. Kacang ke? Kacang ke?